Menyentuh perkara lain, Datuk Patinggi Abang Zuhari berkata Kerajaan Sarawak sedia membantu untuk membangunkan industri penanaman padi di kawasan Pulau Bruit yang mempamerkan potensi besar dalam pengeluaran beras pada masa hadapan. Jelasnya, Kerajaan Sarawak sememangnya sudah memperuntukkan sejumlah dana bagi tujuan membangunkan padi di seluruh Sarawak, termasuk peruntukan berjumlah RM1 bilion kepada Kementerian Industri Makanan Komuniti dan Pembangunan Wilayah Sarawak (MFICORD). Saya ngambil maklum dolah tadi pasal Pulau Bruit. Mana nak nanam padi, kita nyokonglah. Jangan tengah-tengah nanam padi tulah saja ke belakang. Bara api, apa kata orang nyebut biarnya jadi arang. Kalau nak polah padi benar-benar. Kelak kita ngaturnya, kita ni nanam padi ya. Premier Sarawak menambah, kaedah penanaman dan penuaian padi masa kini jauh lebih mudah, malah dalam masa yang sama meningkatkan produktiviti tanaman dengan memanfaatkan teknologi sedia ada. Kini tu saya ada lagi malah lubang nanam padi. Saya ada lagi yang pakai enjin sekali tu. Saya dah mencoba di gedung. Di gedung 1 hektar pakai enjin nanam padi ya 50 minit habis. 50 minit ya. Semua 1 hektar padi boleh ditanam. Di Meradong dia juga. Datuk Len ada coba di Meradong. Kita mula dan juga hasilnya lebih daripada 9 tan 1 hektar. Nak kami di Gedong pun lebih 9 tan. Terdahulu dalam ucapan aluannya, Datuk Abdullah memaklumkan bahawa Pulau Bruit mempunyai potensi yang besar dalam pengeluaran sumber makanan berasaskan tanaman dan hasil laut dan mensasarkan kawasan ini sebagai antara pengeluar makanan terbesar untuk Sarawak.